Okay, Kak, tengok Papa Zaid dia tengah ukur untuk 6. Baju raya dia. Ah, hujung 5. This year Amarra akan pakai peplum sama dengan mami dia ya, sayang. Yang from Zahaweddingplanner seperti biasa. Ya. Yeah. Our official designer 18. Ya. Sisi 18. Sisi dia 18. Ni first time ni Amarra diukur. This first time buat baju. Panjang baju. Sebelah dia ambil sebelah. Sebelah, okay. Okay. So, mommy, you